Alam mengelaba UV animation kan video pelajar cuci lagi pare. Di ni video malo jono re sepia buang material kuku panti macam pare. Ada tu jono kat di pelajar ada masa setup kuku tarai. Daga lo yo yo pemain sepia gula jono six mulu tarai macam pare. Nak kan background kuku sih re video HDR lighting kuku tera pare. Kamera daga kamera video ni mian apa macam pare. Hobi aitu jono kat di awak panel utama erima share editor jume. Di bawah surat objek itu jono selalu berhabi lo material itu khusyuk. Tu manusia kerja pelajar di principal PS cewa jono melujur mu editor tuo cila pak. Shift A, shader area ni biro transparent PS cewa khusyuk me. Biro, adikan ni biro shader area ni biro ber glossy PS cewa khusyuk. Sepiapa bawa ha? Transparent pop biru ni ane, biru yang lain ni dek dua tu glossy ni bangbi aja pak. Lo control shift kau ni tar biru, mouse ni jangan kelakuk switch alai biru tu nak kau mix cerita ni di sana, tu kau cara di material apa pun tambah aja pak. Kucing mah tu di polare yang ha, jenaruh HDR embon multi biru yang lain macam pak. Kalau kau jenaruh ni ni jangan bet ni lihat ni lepas ame. Biro roughness ko 0.1 lah di cale pak. Kalau kau ye environment bermu di biro di masih dia pengsan ha, jangan lama juga. Kau shift ikan ni biro input, air ikan ni biro dia apa kau jumeh. Kau mau option nak kau sih deh, frontal ye, facing ye, kalau facing kau jumeh biro, fakta dia oke lah. Kau terus sih ni, niu ni mian. Niru ni mian tu ye tambah lagi asin ni ni agak lebih lor. Di facing sebelah pihon ni mana muni le ni agak lebih mabe. Macam mian macam apa ya tu. Sebelah macam tension ni ada dua shift agak lebih lor. Color, hue, saturation, value so ni apa ni? Tunggu lor color tu color itu apa? Elok, macam apa mian macam apa? Elok tunggu mian buat dua jenis agak di text agak lebih lor. Noise texture tu kau ni. Tu ya kalau tu dia utara apa? Kesulitan tu masih dek. Yang tu jangan nampak ni taro gombian macam apa? View gua jangan nampak macam 0.7, cuma hub 0.8 lauti je macam. Scale kalau, di mana jangan kau tu gua 3 lauti tangan. Lo control shift ni mouse tu gua negi macam kesulitan tu gua jangan gombian macam apa? Kalau tu ya scale gua jangan pelauti tangan surau. Di macam biasa sampai lalu jawab. Jika shifti matau jangan kita tung di bawah lepas. Kalau biro control di bawah ni biro nama mapping ya extra koordinat yang aku tebak. Objek ni sesat ni. Hu tu ye di noise texture detail umur lo jenis dua detail wo zero lepas. Kalau jenama di environment ye lingkungan wo, tengah macam solution jenama le sebab apa bang wo, boleh virus ini mana ni yang macam apa? Kalau tamu bersangat lah kita lepas. Kalau solution ye, di hue saturation ni apa ada di yang ni wo, kita kau berapa ni yang macam apa? Kalau yang wo lekuk solution ni, terus setup cukup je deh. Di bawah ni, apa sebab apa bang ni lekuk jenama tadi tu yang macam apa? Kalau nak song jenama yang lepas macam apa?